Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan mereviewkan sebuah smartphone mid-range yang berharga iaitu Realme 7 Pro. Harga dekat pasaran sekarang ialah 1499. Tapi mungkin dia dah turun tu saya tak tahu. Okey. Dia tu dia Realme 7 Pro. Okey, kita tengok spek kat belakang ni. Okey, first kita ada 60W super dark charge. Dia claim boleh full charge dalam masa 34 minit. Second, kita ada 720G Snapdragon. Kita ada 64 Sony quad camera. Dan kita juga ada Super AMOLED screen. Super AMOLED ni kebaikan dia adalah dia menghasilkan gambar yang lebih terang, lebih vivid. So bila kita nampak tu kita rasa best lah bila nak tengok movie ke apa. Okay, kita tengok kotak dia pula. Dia tulis Realme 7 Pro. Dia berwarna kuning. Tepi ni dia just tulis Realme 7 Pro. Dan belakang ada sedikit specification dia. Okay, mari kita buka. Okay, first kita akan dapat macam ni. Dia akan tulis here, hey, welcome to the Realme family. Dan dalam ni kita dapat warranty card dengan dia punya transparent casing. Okay. Second, kita dapat the phone. Kita ambil warna silver. Kita akan discuss lagi. Okay, kita ada dia punya untuk SIM card tu. Tool dia. This is a super dark charge. 34 minit full charge. It's amazing, right? Dan kita ada Type-C cable. Okay, that's all. Okay, kita letak tepi. Okay, kita akan review pasal phone ni. Okay, look at this color. It's nice. Ini kod warna silver ya. Okay. Saya akan mula review dengan dia punya screen. Screen dia adalah glass. Dan dia ada screen protector yang Corning Gorilla Glass. Okay. Lepas tu dia punya speaker ni, dia guna stereo speaker. So, saya ada buat research lah. Dia kata sound dia tu lebih bagus lah bila guna stereo speaker. Okay. Dia punya belakang ni, finishing dia adalah jenis matte. So, cap jari ni, dia akan melekat tapi macam okey lah, tak nampak sangat kalau dia warna gelap. Okay, then kita akan bahas pasal dia punya kamera. Dia ada 4 kamera. Main kamera dia adalah 64 megapiksel. Second kamera tu 8 megapiksel. Third camera is the macro camera 2 megapiksel dan that camera tu 2 megapiksel. Dia boleh merakam video 4K dengan penstabilan. So bila kita rakam tu, bila kita macam goyang-goyang tu, dia akan still stable. So kita punya video tu macam okey lah, kita tengok, tak adalah macam pening-pening kan. Okay, untuk main kamera dia adalah 32MP. Dia punya kamera jenis punch hole macam ni ya. Okay. Untuk video recording pun dia ada 4K dengan penstabilan Gyro EIS. Saya tak tahulah sama ada saya sebut tu betul ke tak. Okay, so bagi saya design dia ni macam nice lah. Untuk macam saya remaja ni, dia macam okey-okey lah. Tak terlalu macam penuh ke apa ke. Okay, just nice. Saya suka.
lagi apa je saya boleh review lagi pasal phone ni? Dia ringan lah. Phone ni juga dia in display fingerprint. So dia tak adalah tepi-tepi lagi. Phone ni didatangkan dengan 8GB 128GB. So 8GB RAM, 128GB ROM. Okay. Itu sahaja review daripada saya. Terima kasih. Jika anda berminat, anda boleh beli di Realme Official Store, Lazada, Shopee dan kedai-kedai yang trusted lah supaya anda tidak ditipu. Sekian, terima kasih.